selamat pagi anda. Sedang bertemu AWANI Pagi bersama saya Nur Syazwani Safisham dan juga rakan penyampai Afizi Azaman. Hari ini kita nak bercakap berkenaan dengan STEM yang mana pembabitan wanita dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM perlu ditingkatkan bagi memperbaiki jurang di antara lelaki dan perempuan dalam bidang berkenaan. Tetapi ada inisiatif lain bagi memperhebatkan pembabitan wanita dalam bidang ini yang lazimnya dikaitkan dengan lelaki. Perlu juga digerakkan usaha memupuk kesedaran dan minat lebih awal dalam bidang STEM jika mahu ia direalisasikan. Selebihnya, pemberian bantuan beasiswa khususnya kepada pelajar untuk meneruskan pengajian dalam ijazah sarjana atau fellowship akademik awal dalam program STEM di universiti-universiti terkemuka sebagaimana diperkenalkan British Council juga antara langkah menarik minat terhadap bidang ini. Dan untuk kita kongsikan dengan lebih lanjut mengenai perkara ini, kita ada di studio bersama adalah Miss Prabha Sundram, Ketua Pendidikan British Council Malaysia. Di tengahnya itu Charlene Ng Andrew, penerima beasiswa wanita dalam STEM British Council, dan juga Vilashini Saravanan, penerima beasiswa wanita dalam STEM British Council. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami pada awal pagi ini untuk kita bercerita lebih lanjut tentang pembabitan wanita dalam STEM terutamanya, yang pada ketika ini saya kira amat penting kerana banyak usaha digerakkan oleh kerajaan dan juga pelbagai agensi untuk memperkasakan STEM yang secara realitinya kita tahu pembabitan pelajar dalam STEM sekarang adalah rendah dalam kalangan rakyat Malaysia. Jadi ada usaha perlu kita gerakkan dan ini adalah salah satunya. Pertama sekali mungkin Miss Prabha boleh kongsikan permulaan keseluruhan landscape wanita dalam STEM di Malaysia, sama ada dalam pendidikan ataupun alam pekerjaan. Sama ada British Council ada data terkini berkaitan dengan perkara ini. Okey, terima kasih. So sebenarnya mengikut data daripada UNESCO, hampir 30% penyelidik sahaja terdiri daripada golongan wanita. Ini adalah statistik global. Dan juga penglibatan wanita dalam kerjaya dalam bidang STEM adalah agak rendah. Tetapi keadaan di Malaysia adalah lebih baik daripada ini. Data dari Malaysia menunjukkan walaupun pada tahun 2017 kami mempunyai mungkin 33% graduan di kalangan wanita dalam bidang STEM, tapi keadaan telah kini menjadi semakin baik. Data terkini menunjukkan lebih daripada 50% graduan dalam bidang STEM adalah daripada golongan wanita. Namun demikian, keadaan ini tidak translate kepada bidang pekerjaan, bidang kerjaya. Kami dapati ada disconnect atau gap atau jurang antara golongan peratus wanita yang keluar sebagai graduan dalam bidang STEM dan peratus wanita yang sebenarnya sekarang meneruskan kerjaya kepada peringkat tinggi sebagai penyelidik atau pemimpin dalam bidang STEM. Dan pastinya dengan jurang itu juga menuntut British Council untuk mengambil langkah ke hadapan dan juga menyokong wanita-wanita dalam STEM ini khususnya. Jadi Miss Prabha, apa peranan British Council dalam memainkan ataupun menjalankan usaha ini? Sebenarnya bidang pemerkasaan wanita dan bidang apa yang kita namakan equality, gender equality, diversity dan inclusion adalah salah satu misi British Council secara global. Bukan terhad kepada bidang STEM sahaja, tetapi secara keseluruhan kami amat mementingkan GEDI ini dalam semua kerja dan semua program dan inisiatif yang British Council lakukan. Untuk STEM secara khususnya, 4 tahun yang lepas British Council telah memperkembangkan Biasiswa Women in STEM Scholarship. Dan ini adalah satu cara untuk memberi peluang kepada golongan wanita untuk menceburi pendidikan tinggi dalam bidang STEM di universiti-universiti yang terpilih di United Kingdom. Dan kami berharap ini akan memperkasakan wanita untuk terus memilih STEM untuk peringkat masters. So kami dapati ada ramai graduan STEM dalam peringkat sarjana muda, tetapi untuk meningkatkan lagi dan masukkan ke peringkat kerjaya dan pemimpin dalam STEM, golongan wanita perlu meneruskan pengajian, dan itulah yang kami harapkan daripada Biasiswa Women in STEM. Dan tahun ini melalui kolaborasi antara United Kingdom dan ASEAN, kami juga dapat mempertingkatkan biasiswa ini dengan
UK ASEAN SAGE Women in STEM Scholarship. Menarik untuk kita lihat. Tapi ada tak British Council melihat kenapa ada disconnect pemimpin wanita dalam STEM ini? Ada tak melihat kajian tertentu ke ataupun menafsir sendiri data yang diterima? So, British Council belum membuat kajian spesifik untuk Malaysia, tapi kami merujuk kepada kajian-kajian sedia ada seperti kajian daripada Khazanah Research Institute. Ada banyak sebab sebenarnya. So mungkin keadaan di tempat kerja yang kurang kondusif bagi golongan wanita, hiring policies di mana especially dalam bidang seperti STEM yang mungkin memerlukan long hours dan komitmen yang terlalu tinggi, jadi mungkin ada some kind of difference in the hiring policy, so this has to be looked into further. We don't have a British Council research, but mostly it's because of environment that's not as conducive, dan juga something that's really important, peranan wanita sebagai caregiver, right? So wanita, in our country and in many Asian countries have got many roles to play, dan for that a STEM career might be something that's very demanding kalau tiada support system yang mencukupi dan tiada employment policies yang dapat that can be supportive and actually support the women to reach up to those levels. Masalah utamanya lah kan. Betul. Tadi Charlene dan juga Vilashini dah dengar apa cabaran-cabaran yang mungkin akan dihadapi dalam STEM kalau kata memang meneruskan minat dan sebagainya. Tapi pertama sekali kita ingin ucapkan tahniah kepada kedua-duanya kerana berjaya mendapatkan beasiswa berkenaan. Cuma kongsikan perjalanan dengan kami, kenapa minat dengan STEM? STEM yang sememangnya kita tahu, tak kira sekarang ni lelaki ataupun perempuan, dalam kalangan pelajar kita kurang minat kalau kita tengok kajian-kajian. Banyak dah didebatkan, banyak dah dibincangkan dan sebagainya. Tapi kedua-dua anda mengambil langkah ke dalam ke arah bidang STEM. Mungkin Charlene boleh kongsikan. Mula-mulanya, in my first degree, I was not studying a STEM degree, but it was right after that, actually, I started to develop a hobby in programming. So after like 6 to 8 years of working in what I was working in, then I decided that I want to pursue higher. I want to probably go into computer science as a whole because I've already been doing it as a hobby for a long time. So I wanted to challenge myself. What if I can do it? So at the age of 28, I took my second degree in computer science at University Teknologi Malaysia, UTM. So I'm very grateful that they accepted me. And while I was studying, I have to juggle both my work and my degree at the same time. But actually, during my first year, I realized that the subjects that I was studying, it really clicked to me, what I was studying. So I felt like maybe this is what I want to do. So it feels like a calling to me. So this is how I got into computer science. And well, here I am. As one of the penerima biasiswa, bagi Vila pula? So secara profesional, saya seorang ahli farmasi. Saya telah membuat latihan saya di Sunway Medical Center selama 2 tahun sebelum saya berpindah kepada GlaxoSmithKline, sebuah industri pharmaceutical multinational. So apa yang mencetuskan minat saya dalam bidang STEM ialah pengalaman saya bekerja di beberapa sektor healthcare di negara ini. Ia menunjukkan kepada saya betapa besar potensinya kalau sektor kesihatan Malaysia, if our healthcare sector is integrated with AI and digital health. So artificial intelligence and the digitalization of healthcare is very important. So itu yang mencetuskan minat saya. Sebagai seorang ahli profesional healthcare, I think it's our duty to go and learn and come back and make our healthcare system better. So that is a very short answer to why I decided to move from healthcare into a STEM field.
Dan kita juga ingin memahami seperti yang apa Miss Prabha kongsikan, mungkin itu secara generalnya cabaran yang dihadapi oleh wanita. Pada awalnya sebelum menerima beasiswa ini, bagi Charlene dan juga Vila, apa dalam memahami bidang STEM ini lebih lanjut, apa agaknya cabaran-cabaran terbesar yang Vila dan juga Charlene merasakan dan juga dapat melihat, dan apabila sudah dapat beasiswa ini nanti, dah belajar dan sebagainya, nak atasi cabaran-cabaran tersebut? Vila, silakan. Okay, saya rasa saya bernasib baik. Because personally, I've not had huge obstacles for my dreams and for what I want to do. In my family, we don't see gender. When I told my mom that I wanted to do this field, she was very proud of me. Okay. And I've had a lot of support over the years. When I did my degree in pharmacy, I got a full scholarship from my university as well. But I do see ada rakan sekerja, ada ahli keluarga kaum wanita yang memang there will be problems, especially when they have families, especially when they have kids. For me, I think in today's family system, it's very important for the wife and the husband to understand that the roles can change and it has to be flexible. So if you have a wife or you have a girlfriend who has a huge potential in a certain field, it can be engineering, it can be mathematics, it's your duty as, you know, their partner to support it. Because at the end of the day, if one of you guys are doing very well, it's going to help the entire family. But I do notice that when kids come along, it's always expected for the women to put down their careers and continue. But I'm very fortunate that in my family, I didn't have to see that. My mom continued working, my aunts, all the women figures in my family, they really showed me that no matter what your gender is, you can do anything as long as you put in the work. Charlene, mungkin ada sedikit nak tambah? The challenges I've faced is actually also issue kewangan. So because pursuing tertiary education is actually not cheap, it's actually expensive. Really depends on where you study and where you go. But thankfully with all the education loans, there are a lot of informations out there that helps you pursue a tertiary education, even with issue kewangan. I'm actually really thankful because degree kedua saya, I received PTPTN loan. So that actually helped me to pursue my second degree despite just graduated from my first degree. And the first degree also took up a lot of money and time. So thankfully because of PTPTN, I was able to pursue even my second degree. Membantu kan sebenarnya pinjaman pendidikan dan juga beasiswa dalam meningkatkan pembelajaran kita. Dan banyak lagi sebenarnya kita nak bincangkan bersama dengan British Council dan juga penerima beasiswa British Council, tapi kita nak rehat dulu seketika. Kita akan kembali selepas ini. Kita berganding bahu bersatu. Berat nak memikulnya, sayang. Apa yang berat? Drama restart dah. Kita memang sangat berbangga kerana menjadi warga negara Malaysia. Family Feud! Aku yakin aku boleh buat. Kita sabar mencapai cita. Sakinah, the Lion Girl. Kita kenalkan peserta-peserta kita. Hold me hands up, Malaysia kita. Pakatan percaya kat Didi kan? Kita akan selesaikan benda ini sama-sama. Kita teguh bersama. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda, tidak kira di mana sahaja anda berada. Baik, masih lagi bincangkan tentang memperkasakan wanita dalam bidang STEM yang mana melaluinya ada pelbagai inisiatif dan salah satunya melalui British Council Malaysia yang menawarkan beasiswa, dan kita bersama dengan penerima beasiswa dan juga Miss Prabha Sundram, Ketua Pendidikan British Council Malaysia.
Miss Prabha, tadi kita dah bincang banyak tentang dan sebagainya, STEM dan sebagainya. Cuma kita nak tahu tentang beasiswa ni kan. Cerita pasal beasiswa ni, ibu bapa dekat luar sana memang tertarik ni. Jadi macam mana beasiswa British Council ni? Boleh ceritakan tak dia fund daripada mana? Kemudian apa kriteria untuk pemohon? Macam mana pelajar-pelajar boleh mencuba untuk menawarkan diri? Okey, boleh. So beasiswa ini sebenarnya seperti yang saya katakan tadi muncul daripada beasiswa British Council Women in STEM Scholarship yang dimulakan 4 tahun yang lepas. Dan tujuan utama adalah untuk memberi peluang kepada golongan wanita untuk meneruskan pengajian di peringkat tinggi di universiti-universiti di United Kingdom. Sekarang kami United Kingdom melalui kolaborasi bersama ASEAN telah mengembangkan beasiswa ini untuk menjadi UK ASEAN SAGE Women in STEM Scholarship. Dan tahun ini adalah tahun pertama yang kami dapat melancarkan UK ASEAN SAGE. SAGE ialah SAGE, sebenarnya Supporting Advancement of Girls Education. Dan UK ASEAN SAGE ini adalah satu program kolaborasi antara kerajaan United Kingdom dan ASEAN Secretariat. Dan tujuan program UK ASEAN SAGE ini adalah untuk memperkasakan pelajar perempuan dan wanita, memberikan lebih akses kepada pendidikan secara am, kepada digitalisation, literacy, numeracy, dan program ASEAN UK SAGE Women in STEM Scholarship ini adalah sebahagian daripada program besar, program ASEAN UK SAGE program. So bagi beasiswa ini biasanya masa permohonan dibuka adalah bulan Januari. So bulan Januari 2025 permohonan akan dibuka untuk Women in STEM ASEAN UK SAGE Women in STEM Scholarship, dan kriterianya ialah pemilihan berlaku secara biasa. Pemohon mesti memohon kepada universiti dalam bidang-bidang yang tertentu. Universiti-universiti yang terpilih sebagai partner institution dalam program ini akan diberikan, akan diumumkan pada Januari akan datang, dan pelajar-pelajar boleh memohon kepada program-program STEM yang mereka berminat. Mereka mesti mendapatkan grade yang cukup untuk, it's still merit based. So mereka mesti mendapatkan grade yang prerequisite yang mencukupi untuk memasuki universiti tersebut. Mana? It changes every year. So kita usually buat open call pada universiti di United Kingdom yang the best universities in STEM discipline, dan mereka akan masuk sebagai host or partner in universities. So I think this year we have Bristol and Warwick coming on board, and a few other universities. Dan program ASEAN UK SAGE Women in STEM Scholarship ni ditawarkan kepada pelajar wanita dari semua member state ASEAN dan Timor Leste. So this year kita ada 12 scholarships yang awarded under the new ASEAN UK SAGE Women in STEM, and we have one of the scholars from Malaysia, so we are super proud, and we have 2 more scholars as well. So tahun ni 3 scholars dari Malaysia yang mendapat beasiswa ini. Okey, satu pencapaian yang sangat membanggakan. Bukan senang sebenarnya nak dapat beasiswa. Nak bersaing dengan ASEAN tu. Ramai applicant. Many applicants. Berapa roughly? Roughly in the hundreds and thousands to the different universities lah. Ikut universiti ada ramai applicant, and Malaysia is very strong in application, so that's good. So tahniah ucapkan kepada penerima. Mungkin antara lain juga apa program-program yang dilaksanakan oleh British Council, bukan sahaja melihat kepada kerjasama ASEAN dan juga UK ini, tetapi untuk menyokong wanita dalam bidang STEM secara khususnya. Okay. So seperti yang saya sebutkan lebih dahulu, so banyak daripada kerja British Council bukan hanya menyokong wanita dalam bidang STEM, tetapi menyokong wanita. So ketidakseimbangan jantina, gender, inequality that happens. So gender equality, diversity and inclusion. So STEM is one of the areas. So baru-baru ini, so of course Women in STEM Scholarship is and is a great example of the STEM work. Tapi gender equality, diversity and inclusion ni goes through semua program yang dilaksanakan oleh British Council. So, sama ada kami buat program
institutional collaboration ataupun kerjasama antara institusi di UK dan di Malaysia, kami juga memastikan bahawa prinsip-prinsip GEDI ini termasuk dalam program-program yang kita lakukan. Baru-baru ini British Council bersama dengan rakan-rakan di ASEAN, Simeo Raihat, telah juga menerbitkan suatu kertas putih untuk GEDI mengenai women leadership in higher education. So that's not specific to STEM, tetapi satu bidang yang sangat penting, sebab kalau tiada kepimpinan yang mencukupi, pemimpin wanita dalam pendidikan tinggi, that means that our young scholars and students will not have role models and will not have inspiration to continue. And it's really important to have that kind of diversity in the higher education setting. So kami juga membuat semasa the time of the Women in STEM Scholarship, which is usually January to March, kami juga mengadakan banyak networking. Yang baru-baru ini pun kami adakan networking bersama scholars women in STEM dan role models from Malaysia, pemimpin dalam bidang STEM dari Malaysia. Kita adakan networking events dan also industry collaborations. Menarik sebab penting untuk kita pegang pada fakta bahawa pasaran buruh negara ini kalau sangatlah rendah untuk golongan wanita di pasaran buruh pada ketika ini. Yang kita pelik ketika di zaman universiti ramai wanita pergi belajar, tapi bila masuk ke pekerjaan, jadi kat mana support system, di mana lopong-lopong yang kita kena baiki, itu yang menjadi isu pada ketika ini. Dan untuk Charlene dan juga Vila, dalam masa tempoh 5 tahun akan datang, di mana anda nampak diri anda sebagai penerima beasiswa, sebagai individu yang telah pun belajar dan melihat serta orang kata bila pergi belajar jauh ni, pemandangan, pengalaman itu lebih jauh. Apa yang 5 tahun akan datang, di mana anda nampak diri anda, Charlene? Dan apa yang anda nak lakukan untuk negara mungkin? So first off, saya tak boleh predict the future. So but then I do hope that at Warwick I'll be able to learn as much as I can and actually specialize in a field in computer science, which I hope will be either data science or something to do with technical art, which combines graphics and programming. And hopefully I can either come back as a researcher and or maybe as to come back to motivate and share my experience to the other young girls and women in Malaysia to pursue that it's okay to pursue a field in STEM, share my experience. And I'm hoping to also maybe look into researching as well, since I am interested in going further into the field that I am in, and probably do a lot more than but based on what I'm going to learn, I'm definitely going to use that experience, that knowledge, everyone that I've met, the peers that I will meet, the potential industry talks that I will be able to attend. I want to absorb all of this and use it for the better good. Bagi Miss Prabha lah, sebelum kita pergi ke Vila, apa harapan secara dalam 2 minit terakhir ini, apa harapan melihat kepada pemerkasaan wanita bukan sahaja dalam STEM tapi secara keseluruhannya dan juga peranan British Council? Okay. So kami amat berharap bahawa first of all dalam STEM, pemegang-pemegang biasiswa ASEAN UK SAGE Women in STEM Scholarship dan Women in STEM Scholarship British Council ni, seperti yang Charlene katakan tadi, akan balik dan contribute, menyumbang kepada negara. So that's one of the criteria of the scholarship. You cannot stay on and work there. You come back and contribute to the country. Very, very important. So bila mereka menyumbang sebagai penyelidik, sebagai pemimpin dalam bidang masing-masing, mereka bakal menjadi mentor dan a really good inspiring example to other women and students untuk menceburi bidang STEM dan juga meneruskan perjalanan dan kerjaya dalam bidang STEM sehingga sampai ke tahap yang tertinggi dan juga mungkin dalam tahap menjadi pemimpin dalam institusi pengajian tinggi, which fits in with exactly what we hope to see, which is
mengurangkan jurang antara ketidakseimbangan jantina yang kami perhatikan berlaku secara global, actually, not just in Malaysia. Besar harapan itu, kan? Besar harapan, dan itulah yang digalas oleh Charlene dan juga Vila. Vila macam mana? Tadi nampak very interested dalam kecerdasan buatan AI dan sebagainya. Apa yang mahu dilihat dalam tempoh 5 tahun akan datang dan apa yang mahu disumbangkan dalam negara dalam memperkasakan STEM? Like Miss Prabha said, that this scholarship is not designed for us to go to the UK and not come back and give back to Malaysia. A lot of the scholarships out there now, they want Malaysians or other Asian countries to go learn, come back and make Malaysia better, to make an Asian country better. So for me, I will definitely still be in healthcare. I want to integrate artificial intelligence and digitalization. I still haven't found my niche. I still haven't found what I wanted to do, but there are a lot of applications. You can talk about diagnostic, therapeutic, or theranostic. So I'm hoping to go to the UK, to University of Bristol, learn, and come back and make one part of our healthcare system better. Kita juga menaruh harapan kepada perkara itu. Betul. Mungkin saya tak dapat nak lakukan. Tapi inilah dia antara awak ada peluang lagi. InsyaAllah kita juga menyahut cabaran tersebutlah. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Miss Prabha Sundram, Ketua Pendidikan British Council Malaysia, dan juga penerima Biasiswa Wanita dalam STEM British Council. Kita ada Charlene Ng Andrew dan juga Vilashini Saravanan. Satu perkongsian yang saya kira sangat memberikan inspirasi, terutamanya buat wanita seperti saya ini untuk juga cuba menceburi bidang ini nanti. Mungkin saya akan bincang dengan lebih lanjut dengan Miss Prabha nantilah. Okey. Okey, baik, itu sahaja dapat kami bawakan dalam AWANI pagi hari ini. Saya Fiza Zaman. Saya Rosyah Zuhair Safisha. Kita jumpa lagi.